أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Tafsir Al-Quran oleh Ustaz Ahmad Suan Haji bin Muhammad. Al-Qadar, kemuliaan. Al-Qadar ya. Kemuliaan, surah ke-97 dan ada 5 ayat sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Pendahuluan mengenai surah Al-Qadar. Surah Al-Qadar artinya kemuliaan, iaitu surah ke-97, mengandungi 5 ayat dari jenis Makkiyah. Diturunkan selepas turunnya surah Abasa. Hubungan surah ini dengan sebelumnya iaitu dalam surah Al-A'la. Rasulullah SAW diperintahkan membaca Al-Quran dengan menyebut nama Tuhannya yang menjadikan alam, dan dengan menyebutkan nama Tuhan yang mengajar manusia perkara yang tidak diketahuinya. Maka dalam surah ini disebutkan tentang turunnya Al-Quran itu pada malam yang mulia, Lailatul Qadar, serta menerangkan kelebihannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami Allah telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Huraiannya, kami yakni Allah telah menurunkan Quran yang bermukjizat pada malam yang mengandungi kemuliaan, kerana pada malam itu dikatakan Quran telah dibawa turun dari Lauh Mahfuz ke langit dunia, sekaligus dinamakan Baitul Izzah. Kemudian malaikat Jibril membawa turun ke bumi untuk disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beransur-ansur, sedikit demi sedikit, bersesuaian dengan keadaan dan kejadian yang berlaku dalam tempoh 23 tahun. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Dan tahukah engkau apakah malam kemuliaan itu? Ya, ini untuk menunjukkan betapa penting dan agungnya Lailatul Qadar tersebut. Allah mengatakan, tahukah engkau ya Muhammad apakah Lailatul Qadar atau malam kemuliaan itu dan apa kelebihannya? Adapun kelebihannya seperti berikut. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Jadi kelebihan pertama, dia mempunyai kelebihan dari 1000 bulan. Lantaran pada malam itulah dikhaskan turunnya kitab suci Al-Quran yang mulia. Kata para mufassirin, mengerjakan amal soleh pada Lailatul Qadar pahalanya lebih banyak jika dibandingkan dengan malam lain, iaitu lebih dari amalan yang dikerjakan selama 1000 bulan, yakni 83 tahun 4 bulan. Adalah diriwayatkan oleh Atta dari Ibnu Abbas bahawa Rasulullah SAW telah diingatkan tentang adanya seorang lelaki dari kaum Bani Israel. Orang itu memikul senjata di bahunya untuk memerangi musuh pada jalan Allah selama 1000 bulan. Rasulullah SAW merasa kagum di atas perjuangan lelaki tersebut, dan baginda ingin peluang itu diberikan pada umatnya. Seraya berdoa bermaksud, Ya Tuhanku, Engkau telah menjadikan umatku umurnya terlalu pendek dan amalannya pula terlalu sedikit. Maka Allah pun mengurniakan kepada baginda malam kemuliaan Lailatul Qadar dengan bertitah bermaksud, dia lebih baik dari 1000 bulan di mana orang Israel itu mengangkat senjata selama itu. Maksudnya, bagimu dan bagi umatmu mengerjakan ibadat dan amal soleh pada Lailatul Qadar itu lebih baik dari jihad yang telah dilakukan oleh orang Israel itu selama 1000 bulan. Kata Mujahid, beramal, berpuasa dan sembahyang pada Lailatul Qadar itu lebih baik dari beramal selama 1000 bulan yang lain. Al-Maraqi menyebut
kan bilangan 1000 bulan boleh jadi mengikut kebiasaan pertuturan orang-orang Arab menunjukkan bilangan yang sangat banyak. Tidaklah mesti tepat 1000 bulan. Jelasnya, bukanlah bilangannya tepat 1000 bulan. Bahkan dimaksudkan sangat banyak. Sebagaimana disebutkan dalam ayat 96 surah Al-Baqarah. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanah. Salah seorang daripada mereka mengharapkan hidup selama 1000 tahun. Banyak hadis menyebutkan kelebihan Lailatul Qadar. Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, bersabda Rasulullah SAW, "Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Barang siapa bangun mengerjakan ibadat pada malam Lailatul Qadar dengan keadaannya beriman dan mengharapkan pahalanya, nescaya diampunkan dosanya yang telah lalu. Para ulama telah bertelingkah pendapat bilakah berlakunya Lailatul Qadar itu. Ada yang mengatakan berpindah-pindah dari satu malam pada satu tahun kepada satu malam pada tahun yang lain. Begitulah berlaku pada tiap-tiap tahun. Jumhur ulama mengatakan ia berlaku pada bulan Ramadan, tapi mereka masih bertelingkah. Ada yang mengatakan pada permulaan malam Ramadan dan ada yang mengatakan pada malam 17 Ramadan menjelang subuh di mana peristiwa perang Badar itu telah berlaku. Jelasnya kebanyakan para ulama mengatakan Lailatul Qadar itu berada di dalam 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Dalam hubungan ini Nabi SAW telah bersabda, "Taharru Lailatul Qadri fi witri mina asyri awakhiri min Ramadan." Tuntutlah Lailatul Qadar pada malam yang ganjil dari 10 malam terakhir bulan Ramadan. Sengaja disamakan waktunya di sini supaya orang rajin beribadat dalam keseluruhan malam yang disebutkan itu. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan dari Aisyah, katanya bermaksud adalah Rasulullah SAW apabila memasuki 10 malam terakhir bulan Ramadan, menghidupkan malam-malam tersebut dan membangunkan isterinya untuk mengerjakan ibadat dengan rajin dan bersungguh-sungguh. Diriwayatkan dari Ibnu Umar, katanya bermaksud bahwasanya Rasulullah SAW iktikaf dalam masjid pada 10 malam terakhir dari bulan Ramadan. Diriwayatkan dari Aisyah, ia telah berkata bermaksud, "Saya bertanya, ya Rasulullah, kalau saya mengetahui adanya Lailatul Qadar, apakah yang akan saya baca pada malam itu?" Baginda menjawab, "Bacalah Allahumma innaka afuun karimun tahibbu afwa fa'fu anni." Ya Allah, Engkaulah Tuhan pengampun dari pemurah, lagi pemurah, suka memberi ampun, ampunkanlah kesalahan saya. Hadis riwayat oleh At-Tirmidzi. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam itu turun para malaikat dan roh malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Ya, ini kelebihan kedua pada malam itu. Para malaikat umumnya dan khasnya malaikat Jibril yang digelarkan dengan roh di sini telah turun ke muka bumi dengan izin Allah untuk menguruskan setiap urusan yang ditetapkan Allah dari semenjak malam itu sampai tiba tahun hadapan, iaitu menjalankan urusan makhluk, hukum-hukum, rezeki dan ajal mereka. Allah mendedahkan perkara-perkara tersebut supaya malaikat menuliskannya apa yang telah ditetapkan oleh Allah itu dalam 1 tahun, supaya mereka laksanakan ketetapan tersebut. Sesungguhnya Allah telah menuliskan segala takdir di dalam azal jauh sebelum menciptakan langit dan bumi. Demikian mengikut kata Al-Khazin, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Ya, ini kelebihan ketiga, adanya ucapan selamat sejahtera yang disampaikan oleh para malaikat kepada para wali Allah, yakni orang-orang mukmin yang menjadi kekasihnya dan orang-orang yang mentaatinya. Kata Asy-Syibbi, salam kesejahteraan dari para malaikat
pada Lailatul Qadar itu diucapkan kepada mereka yang berada di masjid dari semenjak terbenamnya matahari sampai terbit fajar Lailatul Qadar. Walhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadis Sahih Bukhari. Terjemahan hadis Imam Nawawi. Iktikaf. Hadis yang 997 dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya, biasanya Rasulullah SAW iktikaf pada 10 yang akhir dalam bulan Ramadan. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, Nabi SAW pernah memiringkan kepalanya kepadaku padahal beliau sedang iktikaf di masjid. Lalu aku sisirkan rambut beliau dan saya ketika itu sedang haid. Bahwasanya Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi SAW mengatakan, sekalipun Rasulullah SAW memasukkan kepalanya ke dalam kamarku, namun beliau tetap berada di dalam masjid, maka aku sisirkan rambutnya. Dan biasanya beliau tidak pernah masuk ke rumah apabila sedang iktikaf, melainkan apabila beliau ada keperluan. Begitulah halnya apabila beliau sedang iktikaf. Iktikaf ialah berada di masjid dalam waktu yang ditentukan untuk beribadat. Rumah dekat dalam masjid kan? Yang kita tengok tu, masa kita pergi buat kerja umrah tu, dekat Raudah memang ada. Dari Ibnu Umar radhiyallahu katanya, Umar pernah bertanya kepada Nabi SAW, tanyanya, aku pernah bernazar pada masa jahiliah bahawa saya akan iktikaf satu malam di Masjidil Haram. Sabda Nabi, penuhilah nazarmu itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan kita dengar, moga Allah beri kita taufik dan hidayah untuk kita amal yang kita sampaikan, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.